warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini saya akan berkongsi sebuah hadis yang bertajuk Arkan Islam. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu bunya al-islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wal hajji wa saumi ramadan. Rawahu Bukhari wa Muslim. Maksudnya daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, dia mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Islam terdiri daripada 5 perkara, iaitu bersaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, Nabi Muhammad itu pesuruh Allah, mendirikan solat, menunaikan zakat, melaksanakan haji dan berpuasa di bulan Ramadan. Riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini menceritakan tentang rukun Islam. Rukun Islam terbahagi kepada 5, iaitu mengucap 2 kalimah syahadah, mendirikan solat 5 waktu sehari semalam, berpuasa di bulan Ramadan, menunaikan zakat dan melaksanakan haji bagi yang mampu. Huraian bagi rukun Islam yang pertama ialah seorang Muslim itu wajib melafazkan 2 kalimah syahadah untuk meyakinkan diri bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Yang kedua ialah solat 5 waktu sehari semalam. Selepas bersaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, Muslim diperintahkan untuk mendirikan solat 5 waktu sehari semalam. Secara umumnya, pensyariatan solat wajib ke atas setiap Muslim. Solat fardu terbahagi kepada 5, iaitu solat fardu subuh, fardu zuhur, fardu asar, fardu maghrib dan fardu isyak. Dan hukum melaksanakannya ialah wajib. Yang ketiga, berpuasa di bulan Ramadan. Berpuasa di bulan Ramadan merupakan satu ibadah yang di mana Muslim perlu menahan lapar dan dahaga daripada terbit fajar hingga terbenamnya matahari. Terdapat banyak kelebihan yang ada di bulan Ramadan. Meninggalkan ibadah puasa dengan sengaja adalah salah satu daripada dosa besar, dan pelakunya diwajibkan untuk mengganti jumlah hari yang ditinggalkan. Yang keempat, menunaikan zakat. Zakat adalah satu tuntutan wajib dalam agama Islam. Pelaksanaannya tidak boleh diabaikan begitu saja. Hukum meninggalkan zakat bagi yang berkemampuan adalah berdosa besar. Zakat tidak mengurangkan harta kita, bahkan melipat kali gandakan harta yang kita ada. Yang kelima ialah menunaikan haji di Mekah. Menunaikan haji di Mekah diwajibkan ke atas orang yang berkemampuan. Kepada yang tidak berkemampuan tidak diwajibkan ke atasnya untuk menunaikan haji. Sekian itu daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.